Siapa ni? Yelah. Serret holding Ada mari Trini Saka Sambi Smith bro. Oh ni dah caw. Tak dapat eh? Notification ke? Tengok dia tutup bar apa dia. What the fuck? Aubameyang tak main. Lacazette pun tak main. I mean top right. Hey, wow, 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 kejar aku, dia kejar aku. Wow, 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 wow. Siapa, siapa, Bleach? Ah, tak tahu. I think Sledge. It's in the game. Koyak, koyak. Dengar, dengar, dengar. Baik, Arif. Let's make it flawless, lah. Eh, yang budak kat sini dah mati. Not sure. Jangan angli deh. Danish. Baru cakap dengan angli. Oh dia kat mana? Aku tak tahu saya dekat mana. Aku dengar dia kat Rashad tadi. Dia dekat yang tempat yang benda tu lah, tak tahu apa. Abah kena lima mat. Kena lima. Aku kena ni syat. Oh tecu. Tapi dia dia weak, dia weak, dia weak. Berapa HP? 20. And he's running out of time. So. Come on, another week, yeah. Baiklah. Shalat. Okay, mak nak quick pick nice one lah, brother. Come on, you Gunners. Come on, you Gunners. Gunners, Gunners. Give me slash, please slash. I'm wrong back. Bruno and Fernandez. Lari lah tu no. Liverpool, no, Liverpool. Dia play kerja siap. Dia cannot log in. Saya cannot log in. Dia yesterday. You Alisha? Wah, how is this? From your not asking me. Okay. Right, no, school. School. Huh? Who? Oh, engineering. Talk I won't play game. You talk lah then I translate. I mean I... Arif, how's the course so far? Arif and Aziz. Bagus lah. Not bad, right? A lot of math, right? Yeah, okay lah. Lah, boleh lah. Yeah, Aziz also there. Arif and Aziz same class. Same class lah? Yeah, that's why. If I go there, I think I same class, you know, like, like MSN like that. Singer song? Singer. Oh. Yeah. Later, Razi come back tadi. Apa? Benda? Benda? Ah, bapa aku cakap kan, dia suka bapa kau nyanyi. Oh my god. Oh, jelas ke tadi? Kau tengok eh? Jangan tembak, I mean, jangan tembak ni, tak. Jangan tembak. Bapa aku tengok. Oh my god. Oh shit, prefect. Masih maestro. Ya Allah, aku di mana aku gitu je. Berapa Oryx? Berapa? Allah. Dekat ngam lubang je. Yeah. Oh, nice, nice, nice. Thunderbird lah sini dekat ngam sunrise. Can go for the plant. Ish, you can go for the plant.
Jangan fast chat. Hey, Thunderbird, Thunderbird. Thunderbird, hello. Tak boleh, come frost trap. Frost trap. Patu. Kata tu. Aris, Aris, oh my. You never know, man. Oh, you never know, babi. Kalau benda tu kasih health, bukan tolong bukakan kau punya trap ke, bodoh. Aduh. Aris, kau okey, Aris. Kau mabuk lah dengan tu. Aduh. Sial, Aris. Confident no, hello, Thunderbird. Shut the fuck up, man. It's black eyes. Salah lawan Chelsea eh. Lagi Lukaku score eh. Bibit dia. Dia main kat mana? Arsenal ke dekat Chelsea? I don't know. Stamford Bridge vs Emirates. Oh, dia main. Dia main VIP. Eh, Penhouse tadi. Penhouse Tita. Dia main kat ni ah. Apa ni? Emirates Stadium. Home of the Gunners. Home of the Gunners. Eh, jap. Oh, dia tak main. Kau jaga muka. Madeline Niles. Oh, dia dah balik. Oh, wamai. Kau sebenarnya tak startkan dulu lah, Abang Mayang. Hai, oi, Saka main striker, Mat. Nak macam. Dekat aku kau, buka hallway. Borok. Oh, dah pas lah. Aqua. Eh, Aris, frost aku lah, Mamba. So, dia sorang? Tak mati eh, haa, dia sorang. What, he's gonna die? Ya, aku nak tengok lah match Arsenal live. Mana boleh tengok? I'm not sure if Emirates lah. Dah tak ada, dah. Eh, kat sini, pool table, pool table. Pokemon. Eh, dia nasib gila lah. Arsenal. Kau tak Arsenal vs Chelsea live stream Total Sport Tech. Tengok ada ke tak? Super. Apa? Nah, sabar aku silakan kau dia cross calling. Total Sport Tech. Total Sport Tech mana saya? Sabar. Total Sport Tech. Live stream India. Oh, ni ada ni. Oh, tak nak main. Total Sport Tech. Ya Allah, apa ni? Dia punya gambar gambar bola je. Apa-apa, senggol. You tell me. Oh ni? Super Sport. Is it this way? Tak apa, aku pergi kat kau punya link je lah. Ya Allah, aku buka kita ni nampak orang tengah kencing kat mata ini. Dulu apa ni nak kena install dia apa ni? Oh, aku takut. Tak payahlah. VPN required. Kalau ni kau just picit, then kau pergi tap, so kau cancel that one, then go back to the link. Allah, je. Allah, dia nak aku ni apa? Bet. Dia nak aku betting, Mat.
Di Lazada pula babi tu lah. Lazada. Tak boleh saya install VPN apa? VPN. Cuma tak payah tu. Super spot. Ini aku boleh. Kau tengok mana satunya? Yang Sky Sports. Baru. Lazada. Wah. Wait, loading. Okay, woohoo. Dapat tengok live. Yeay, dapat tengok live. Fucking finally lah. Tapi kadang-kadang dia hang kan, tu kau kena restart balik lah. Dia benda-benda. Okay. Nombor nak tunggu malam mati lah ni. Sait. Mana Arsenal players look dead as fuck man. Hey Saka what the fuck, 3 minutes baru 3 minutes dah injured. Come on, stand up. Okay, nice one. Ni Twitch kesian jadi tak repot tapi debok. Oh, well, let's go by Martinelli. No. Flank. Mana tu? Not sure. Plan. Nice one. Ya, aku buat tengok juga oi. Kau ni. Allah. Korang tak ada blue bar Si boleh lah menang kan. So fucking weird to see Lukaku with Chelsea sah. Dulu dia Man United dia sendiri. Tak main Tak apa? Odegaard tak main tapi Aaron Ramsey dekat bench. Which one got curse ah? Ramsey Yes. That one is Aaron Ramsey. Tapi kasihan saya orang buat kerja ni. Dia ke sini. But dulu that time dia loan kan. Dia loan dulu apa? Ramsey. Oh, MI terapi aja. Apa dia loan? Macam tadi lah. Jaga min. Aku jaga kecil dia lah. No. Nambah 2 minit Terima kasih.
kitchen, kitchen window. Whoosh. Nice one, no pepe. Allah, ada yang get go back side lah. Good play, oh. Waduh, masuk, masuk. Zofia dah kat side, waduh. Zofia lah, like, literally half, dah kat mati. Like one shot, one shot. Oh, sorry mat. Jurat, jurat, harai, harai, harai. Oh. Masuk. No, Zofia weak gila. No, no, no. Oh, dia dah. Okay, siapa sahaja orang gesi. Oh my god, Jeremy, what a touch. Kan, no, god damn. God damn. Dia kontrol bola gitu-gitu juga, Syolah. Oh, kah, dah. Aku punya strip dah hang. Over to you, Razi, Syed. Apa, apa benda? Stream aku dah hang. Ambil apa yang over to you. Okay, kau punya stream dah hang. Martinelli main. Harvard kan? Oh, Harvard 20+. Kau main atas. Ada pak, last pak. The first me. Oh last, last lah. Kalau bola dia kuat lagi sikit dia dah dapat saya. Macam dah semua rapper macam ni. Satu orang revive dia. Aku tak. Alah, aku malas lah ni manusia. Oh no. Ah. Ah, sial lah, luka aku score lah sial. See dia. Kimak lu mana defend. Wah. Oh, oh, dia pruning eh. Ah, this is the worst game. Kabo da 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 da.
Ah. Aku masuk balik ni Syah. Bronze. Ah, sakit hati. Minus 40, minus 50 baik. Serius, aku main 49. Ci baik. Among you guys. Kovacic. Kovacic. Kovacic nombor 8. Gimak. Lukaku lari lari pass through Pablo Mari macam gitu je siol. Sampai dia tergolek-golek je. Apa website dia Riz? Arsenal versus Chelsea live stream Total Sport Tech. Chelsea. Apa? Arsenal versus Chelsea live stream Total Sport Tech. Buka lah Kima. What the fuck is this man? Super Sport Tech eh? Total Sport Tech. Oh total. My bad boy. Okay. Oh Total Sport Tech. Itu nak tengok. Eh mana? Eh, asal dia tunjuk news. Kau kena kau kira daripada atas 1 2 3 sampai the 6 the 6 link kan. Kau picit dah. Picit. Ada. Eh, Total Sport Tech kan. Aku just see last stream Total Sport Tech. Send je lah link bodoh ni. Oh, ah, aku send. Oh, deh. Asal versus Chelsea link. Kita pergi ke sini. Guru Conte. Tahun cepat sama ke? Eh apa benda ni? Kip Batowski. Uzi Unpredator. Card bomb. Just one Google Chrome. Right, dia tunjuk stream. Ada admin, ada main stream. Basically. Oh shit, dah start dekat mouse. Kenapa nak kena main dekat gitu? Oh my god. Nice one lah. CR7 tak start. Sleep. And good evening on what is a perfect night for football. Oh dia main kasuak Cedric. Dia tak main kan? Ah, benda lah Ben White. Eh, Ben White tak main lah, tak eh? Tak. Mesti center back siapa selalu? Rob Holding dan Pablo Mari. Oh, Holding. Kan aku cakap kau? Nanti paling-paling dia mainkan Holding dan Pablo Mari. Tak Holding nanti dekat sini. Siapa namanya Chambers? Chambers kan? Tak tahu. Kau minit ke berapa sih? Ha? Kau minit ke berapa? 6.20. Oh, aku lambat daripada kau by 2 minit eh. Sorry, bro. Aku lambat by the live by 1 minit. So, maknanya aku lambat by 3 minit lah. Mak. Oh shit, they almost call again. Loading lama. Dengan apa blue? Apa Pablo Mari pula? Dengan Ben White. Injured. Tak. Mana ada? Saya tak main saya. Lacazette? Mana Lacazette?
Ah, tu lah, mana dia? Wuih, gila babi, dah nak sekolah lagi, mat. Oh, man, aku tak boleh, bodoh. Lukaku just literally run in between apa Pablo Mari dengan holding kan. Tapi dia body check tu Pablo Mari sampai dia jatuh je. Nice one, Pepe. Go. Ego. Please ah, please. Ego hatch. Tiba ya. Oh my. Support lah. Dia tengah make hatch. Goal. Kan ni na we. Kenapa biar je? Tak, kitchen hatch tak ambil. Motor ambil. I almost lost my life. All the lights shining down on the players as we speak. Orang mati atau ya, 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 mati. Oh no, nah, boleh ambil tu RPG. Eh, tadi petang tidur aku mimpi Arsenal menang 3-2 je. Oh, habis aku like apa Instagram post Arsenal 3-2. Habis tu dia punya yang player tu is Aubameyang tengah lari. Okay, gila babi eh. Saka? Allah Saka. Mana tahu my dream is betul. Eh, betul lah. Dream on. Just the tackle that was needed. 3-2 sebenarnya, orang-orang. Main, Bruni main.